Berita tular mengenai keadaan Timbalan Menteri Kerja Raya, Datuk Muhammad Anwar Tahir yang mengalami hilang ingatan adalah tidak benar. Setiausaha sulit, Timbalan Menteri Kerja Raya Ahmad Tarmizi Ismail menafikan perkara itu dan mendakwa Anwar sedang dirawat di hospital dan kini dalam fasa pemulihan dan dijangka keluar dalam masa terdekat. Menurut Ahmad Tarmizi, Anwar kini sedang menerima rawatan fizioterapi dan tidak perlu menjalani sebarang pembedahan. Beliau dah dalam dua hari lepas, ya. Alhamdulillah, ya. Beliau sedang dalam proses pemulihan, ya. Beliau telah diberi pemulihan melalui aktiviti fisio, maksudnya kalau ikutkan apa yang telah diberitahu oleh pihak doktor, ini menggambarkan beliau telah pulih. Baru-baru ini tular di media sosial yang Anwar mengalami simptom hilang ingatan yang kritikal sehingga tidak mampu menjalankan tugas.